So, now kita nak masuk second part kita punya uh, topi. Chase berkenaan dengan Capital Budgeting Techniques. Okay. So, berkenaan dengan Capital Budgeting Techniques ni sebenarnya uh, kita dah cover masa fin 242 dahulu. Tapi kita akan recall balik lah. Uh, kita akan recall balik. So, untuk capital budgeting techniques ni, kita ada uh, beberapa teknik lah untuk menentukan sama ada projek tersebut worth to implement or not, alright so, dia ada dua secara umumnya, yang pertama non-discounted method That's, and then yang kedua discounted method Alright, so uh, ada beberapa lah di antara dua ni. So apa perbezaan di antara non discounted methods dengan discounted methods? So, uh, uh, so bila kita nak decide sama ada kita nak menjalankan projek tersebut atau tidak, so uh, kita akan pakai dua benda ni lah uh, method ni. Okay, uh, yang obviously under non-discounted method ni, uh, kalau ikutkan nama dia, non-discounted tu maksud dia, method ni tidak melibatkan time value of money. Right? Uh, tidak melibatkan time value of money. Uh, yang mana kita ada dua method uh, di bawah non-discounted method ni. Okay, yang pertama kita, uh, namanya adalah Okay, average rate of return. And then yang keduanya adalah uh, yang ni kita biasa dengar lah, which is payback period. Alright. Manakala uh, untuk discounted methods, uh, kita ada uh, tiga calculation under discounted methods. Okey, yang pertama adalah net present value. Uh, yang ni kita dah cover dulu. Tapi tak apa, kita akan ulang balik. Okey, yang kedua, uh, profitability index. And then yang ketiga kita ada internal rate of return. Right, so kita ada tiga under discounted methods. Okey. Hmm. Okey. So ini gambarannya untuk calculation uh, capital budgeting techniques. Alright, kita akan go one by one. Baik, right. so first kita akan cover non-discounted method. Saya tak nak cerita sangat berkenaan dengan ARR tu, average rate of return sebab uh, tak relevan sangatlah uh, untuk buat masa sekarang. Right. Uh, so uh, saya nak discuss yang kedua. Which is a uh, payback period, right? Okay, so untuk payback period, uh, okay, uh, okay, so under payback period uh, kita ada dua contoh, eh. Kita bagi dua contoh dulu uh, untuk memudahkan uh, kita fahamlah benda ni. Okay, so kita contohnya kita ada dua table eh, kat situ. Uh, kalau kita tengok ada nampak dua table kat situ. Contohnya yang yang atas tu, table yang atas uh, adalah untuk projek A. Manakala yang table kat bawah tu adalah untuk projek B. So kita nak tengok which project is better right. Okay. Uh, so untuk projek A kalau kita tengok. Uh, so both project ni dia punya initial only kita assume sama eh. Which is uh, RM6,000. Uh, both lah untuk projek A dengan projek B eh. Okey tapi untuk projek A kalau kita tengok kat sini dia punya sifat ataupun annual cash flow dia adalah sama every year which is uh, year 1 until year 4 2400 ringgit right so year 1 2400 year 2 2400 year 3 RM2,400. and year 4 2400 so uh kita boleh consider uh, untuk projek A ni uh, which is secara realitinya takkan berlaku macam ni lah sama every year kan ok uh, kita panggil dia sebagai annuity right under time value of money tu kita boleh panggil dia sebagai annuity sama every year so uh, untuk projek B pula kalau kita tengok kat, kat table dekat bawah tu uh, kita ada dia sama eh 4 years juga Uh, tapi dia punya sifat tu berbeza every year. Year 1, 2,000 ringgit. Year 2, 2,200 ringgit. Year 3, 2,400. And then year 4, 2,700 ringgit. So every year tu dia tak sama dia punya annual cash flow. Yang ni nampak macam real lah sikit. Membanding dengan projek A tu. Okay, so uh, kita nak calculate dia punya payback period. So, saya akan terangkan berkenaan dengan payback period dulu. So, payback period ni maksud dia bila kita akan dapat balik kita punya modal in term of masa, right? So, normally kita akan kira ni uh, kita akan dapat jawapannya dalam bentuk tahun lah ataupun years, right? Okay, so uh, kita calculate untuk A dulu, right? so ingat tadi kita punya initial outlay ataupun di permulaan projek kita keluarkan duit sebanyak RM6,000 so bila kita akan dapat balik RM6,000 kita tu Okay. okay. untuk projek A calculationnya very easy which is uh, kita dah tahu dia punya uh, dia punya cash flow tu adalah annuity which is RM2,400 every year so untuk calculation A uh, kalau tengok saya tunjuk kat sini Okay, this one Uh, so yang ni untuk annuity saja eh calculation untuk annuity saja which is payback period untuk A adalah initial outlay which is 6000 ringgit divided by annuity cash flow so 2400 every year so the answer is 2.5 years so it takes 2.5 years to get our 6000 back right uh, so 2 tahun setengah eh okey Uh, manakala untuk projek B Okay, untuk projek B ni uh, So, tadi saya dah cakap Dia punya cash flow ni tak sama every year So, tak boleh guna calculation yang sama macam A tadi eh Okay, so this one Untuk projek B uh, So, calculationnya Yang first kali you kena develop Sorry, you kena buat uh, Column tambahan uh, Untuk cumulative sifat Cash flow after tax Which is uh, this column Alright, dia based on cumulative eh. So, first year nilai dia akan sama which is 2000 Second year, RM2,000 yang tadi tu tambah dengan 2200 yang second year punya cash flow. So, you get 4200 And then, uh, untuk third year, 4200 tu plus dengan third year punya sifat which is 2400 So, cumulative-nya 6600 So kenapa dia tak calculate year 4 tu? Ha, sebabnya year 3 tu sudah melebihi kita punya initial outlay tadi 6000 dah memadai untuk calculate eh. So now kita dah tahu bila sampai tahun yang ketiga dia sudah melebihi kita punya initial outlay. Right, so jawapan dia mestilah di antara tahun kedua hingga tahun ketiga dalam range tersebut eh. So calculationnya seperti yang kat sini rumus ni you kena hafal eh. Rumus ni kena hafal. Which is 3 minus 1. 3 tu apa? 3 sebab tahun yang sudah melebihi. Kita punya initial delay. 3 minus 1. Minus 1 ni memang dia punya rumuh lah. Uh, rumus kena tolak 1. Tinggal tengok kat atas ni. Tolak 1. Tambah. 6,000 uh, kita punya initial delay. Minus 4,200. 4,200 ni adalah kumulatif tahun sebelum melebihi kita punya initial delay. Which is second year. 4,200. And then. Uh, yani calculate dulu divided by 2400 ni adalah cash flow untuk tahun yang ketiga. Ha, uh, kita nak tengok sebenarnya kita nak calculate berapa lagi nilai tak cukup ni tahun yang kedua. Sebab 4200 tak cukup lagi berapa untuk sampai uh, 6000. So tak cukup lagi 1800 divided by tahun yang ketiga punya cash flow. So jawapannya 3 tolak 1 obviously 2 plus dengan 0.75 Which is uh, 1,800 divided by 2,400. So you get 0.75. So plus two dapat 2 dapat 2.75 years. Right. Okay. So kalau kita tengok kat sini. Uh, kalau kita nak compare between project A dengan project B. Uh, project A dia punya payback period. Dia ambil masa selama 2.5 years. Manakala untuk project B dia punya uh, payback period 2.75 so maknanya projek B mengambil masa yang lebih lama lah untuk dapatkan balik dia punya initial outlay which is sebanyak 6,000 tadi Okay, so kalau kita nak pilih kita nak pilih sama ada uh, di antara projek A atau projek B so obviously kita akan pilih projek A lah sebab dia akan mengambil masa yang lebih singkat untuk ambil uh, untuk dapatkan balik kita punya initial outlay alright so this one is for payback period Right, very simple. Very simple untuk period-period. Okay, next kita nak masuk uh, berkenaan dengan uh, yang discounted. Eh. Kita nak bincang berkenaan dengan discounted punya method sebelah. So, yang ni adalah yang quite common lah kita guna kan berbanding dengan non-discounted. So biasanya kalau untuk uh, industri ke apa ke yang realitinya banyak kita gunakan yang discounted lah sebab dia dia melibatkan time value of money ya. Eh. Sebab uh, kita punya projek tersebut mengambil masa yang lama bertahun-tahun right. So uh, contohnya kalau kita dapat uh, duit 3 tahun akan datang so nilai dia berapa sekarang? So kita kena present value kan dia lah. Right. Okay, so discounted ni akan melibatkan time value of money. So, kita ada tiga, net present value, profitability index dengan IRR, internal rate of return. So, first kita nak cover net present value. Okay, so